Jalan rosak di Sabah bukan benda baru. Tapi pernah tak kita tanya, kenapa jalan kita cepat rosak walaupun baru diturap? Sebenarnya bukan semua jalan tu bawah kerajaan negeri. Di Sabah ada dua jenis jalan. Jalan persekutuan dan jalan negeri. Yang paling banyak rosak sekarang ni, jalan persekutuan. Jalan persekutuan maksudnya jalan bawah tanggungjawab kerajaan pusat. Contohnya jalan Telupit Sandakan, Tawau Kalabakan, Beaufort Sipitang. Lebih 50% jalan persekutuan di Sabah berada di tahap paling teruk. Kondisi 5. Ramai tak tahu. Kontraktor untuk jalan persekutuan dilantik oleh kerajaan persekutuan, bukan kerajaan negeri. Yang buat keputusan siapa dapat projek, siapa buat penyelenggaraan semuanya dari Putrajaya. Melibatkan Kementerian Kerja Raya dan JKR Pusat. Kerajaan negeri pula. Mereka cuma pelaksana teknikal. Boleh pantau kerja, lapor kerosakan dan urus projek kecil. Tapi tak ada kuasa untuk pilih kontraktor besar. Masalah paling besar sekarang, bajet tak cukup. Setiap tahun, Kerajaan Pusat peruntukkan jumlah 2.8 bilion untuk jalan persekutuan di seluruh Malaysia. Tapi keperluan sebenar 4 bilion setahun, maknanya nilai 1.2 bilion tak cukup, hampir 30% kekurangan. Sabah pula, JKR Sabah kata, kita perlukan 2.65 juta setahun untuk selenggara jalan persekutuan, tapi hanya dapat 130 juta. Maknanya di sini, Sabah hadapi kekurangan 155 juta lebih 50% tak cukup. Negeri lain pun tak terkecuali. Sarawak, Kelantan dan Pahang juga ada jalan rosak sebab kekurangan bajet. Cuma yang membezakan Sabah ialah kombinasi geografi dan industri berat. Ekonomi Sabah banyak bergantung pada balak sawit dan bahan binaan. Industri ini semua pakai lori berat. Tapi jalan kita asalnya dibina untuk kenderaan ringan. Lepas tu datang faktor geografi. Sabah paling tinggi taburan hujan di Malaysia. Tanah tak stabil, kawasan berbukit, hujan lebat. Semua ni bagi tekanan pada jalan. Saliran tak elok, air bertakung cepat pecah. Perasan tak? Setiap kali hujan lebat di Sabah, mesti ada berita jalan rosak, retak, runtuh atau berlubang. Ini bukti bahawa geografi jadi cabaran utama untuk bina jalan tahan lama. Bila semua faktor ni bergabung, seperti lori berat, hujan, tanah lembek dan bajet tak cukup, itulah punca kenapa jalan Sabah cepat rosak. Walaupun ia di baru belum tentu tahan lama. Jadi lepas ini bila nampak jalan berlubang, tanya dulu. Jalan ni bawah siapa? Dan cukupkah bajet nak baiki? Dan ya, saya tahu akan ada yang komen. Ah, ini semua alasan. Itulah ayat biasa yang akan keluar dekat ruangan komen nanti. Dan pastinya, akan ada juga yang fikir. Ini semua sebab rasuah. Terpulang nak berpandangan bagaimana. Tapi kalau kita fikir logik, kalaupun projek jalan itu diurus oleh kontraktor paling jujur atas muka bumi ini, Masalah jalan berlubang tetap takkan selesai kalau budget masih ciput dan faktor geografi masih menekan.